quem mais? Quem que é aquele? Bole, ¿qué tal? Está bonita, aquí viene, aquí viene. Coconda, bule, bule. Pata kayu tu. Nama dah besar. Ini dia ni. Kita cari dia lintah. Tak tumbuh. Kita dah jumpa satu pemangsa. Thank you.
berjalan pergi sana. Cari lagi. Tengok tu ha. Bisa dia makan. Geramnya. Ni lagi seekor. Pak ni. Geli, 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 geli. Tak garam. Tak lagi garam. Ha. Kita cari lagi. Ayuh. Hai tu nak tumbuh lah. Terus tak ada. Aduh. Tengok dah patah. Kenapa dia jadi patah? Siap berbuah lagi Dana. Alai. Alai. Ini pun habis. Ya Allah ya Tuhanku. Ni. Ni kecil-kecil ni. Hei, geramnya. Tengok dah habis dah semua pokok. Tengok ni. Nampak ni. Tinggal batang. Ya Allah, sakitnya hatiku. Ah. Ha, tengok ni besar ni ha. Nampak tu baru je dia makan. Tengok ni. Nah, tu lagi. Macam ni selamatlah semua pokok. Pergi ambil garam lagi. Ni kacang. Tengok tu. Nampak ni. Kejap lagi habis. Selamat ni semua pokok. Sedap makannya. Ui, mak.
sambung operasi. Tengok habis dah togel semua. Geramnya. Tu bunga matahari dah tumbuh ada dua. Macam mana nak buat ni? Habis ni mati semua. Aduh ni. Jom cari sini. Sini pun. Ini baru tumbuh ni. Apa ini? Terung. Tengok nampak. Tengok tu bijak sudah ni. Tu lagi ke? Tengok tu jatuh sudah tu. Ada lah tu. Tomato tak tumbuh. Dia tidak boleh kena letak daun. Tengok ni. Cari lagi, ada lagi kah? Apa? Berapa ni? Enam empat puluh empat pagi.
tu pisang yang orang guna goreng, goreng nipah ke nak apa ni nangka ke. Yang tu si pisang untuk buat goreng ni bukan boleh buat goreng. Satu je pun tak apa dah. What's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look
countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. We can look back someday.